Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan mengkisahkan daripada riwayat hidup orang-orang yang mulia, yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala yang maha mulia. Di antaranya adalah Al-Imam Ali Ridha bin Al-Imam Musa Al-Kazim radhiyallahu anhu. Al-Fatiha. Khususan Al-Imam Ali Ridha bin Al-Imam Musa Al-Kazim radhiyallahu ta'ala anhuma wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qabul bisiril Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu dikenal sebagai salah seorang pemuka dan ulama Ahlul Bait Nubuwah yang besar pengaruhnya di kalangan Syiah. Beliau hidup semasa Khalifah Harun ar-Rasyid. Banyak orang yang menyaksikan karamah beliau radhiyallahu anhu. Beliau radhiyallahu anhu pernah berkata kepada seorang yang sehat, "Bersiaplah untuk menghadapi kematianmu." Setelah 3 hari orang tersebut diberitakan meninggal dunia. Al-Hakim meriwayatkan dari Asy-Syaikh Muhammad bin Isa bin Abu Hubib radhiyallahu anhu, "Aku pernah bermimpi melihat Rasulullah SAW di suatu gedung yang biasa kaum haji singgah di tempat itu ketika tiba di kota kami. Di gedung itu kulihat ada sebuah piring yang berisi buah kurma. Kulihat Rasulullah SAW memberiku 18 buah kurma. Setelah 20 hari setibanya dari Madinah, Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu singgah di tempat itu. Beliau penduduk kota kami datang menyambutnya. Aku pun datang menemui beliau radhiyallahu anhu. Kulihat beliau radhiyallahu anhu sedang duduk di tempat yang diduduki oleh Rasulullah SAW seperti yang kulihat dalam mimpiku. Sedangkan di hadapan beliau radhiyallahu anhu ada sebuah piring yang berisi buah kurma sama seperti yang kulihat di dalam mimpiku. Kemudian beliau radhiyallahu anhu memberiku segenggam buah kurma. Ketika aku hitung jumlahnya sama berjumlah 18 buah, aku berkata, "Tambahkan sedikit lagi." Jawab beliau radhiyallahu anhu, "Jika Rasulullah SAW waktu itu menambahkan, pasti aku tambahkan kepadamu." Dalam kitab Al-Ittihaf bil Hubbil Ashraf disebutkan, waktu Khalifah Ma'mun hendak menjadikan Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu sebagai penggantinya, kelak sebagian bawahan Khalifah Ma'mun tidak senang. Mereka takut kalau kekuasaan itu akan berpindah dari keluarga Bani Abbas kepada Bani Fatimah. Orang-orang yang tidak setuju itu ingin menunjukkan pembangkangannya pada Al-Imam Ali Ridha. Biasanya jika Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu hendak masuk ke dalam istana, orang-orang yang berada dalam istana akan berdiri untuk memberi salam kepada beliau radhiyallahu anhu terlebih dahulu. Kemudian mereka membukakan tabir yang memisahkan tempat bersemayamnya khalifah dengan ruangan luar. Pada suatu hari, pegawai-pegawai istana yang tidak senang kepada beliau radhiyallahu anhu bersepakat untuk tidak berdiri menghormati beliau radhiyallahu anhu dan tidak akan membukakan tabir agar beliau radhiyallahu anhu tidak dapat masuk ke dalam majlis khalifah. Di suatu pagi, ketika pegawai-pegawai istana yang sedang duduk, tiba-tiba datanglah Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu hendak masuk ke dalam majlis khalifah seperti biasanya. Anehnya, waktu itu Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu masuk ke ruangan itu, tidak seorang pun dari mereka yang tidak bangkit untuk menghormatinya dan membukakan tabir. Setelah Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu masuk ke dalam majlis khalifah, mereka saling menyalahkan apa yang telah dilakukan masing-masing. Kemudian mereka bersepakat sekali lagi untuk tidak membukakan tabir jika Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu datang ke dalam istana. Keesokan harinya, waktu Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu datang seperti biasanya, mereka hanya memberi salam saja pada beliau radhiyallahu anhu tanpa membukakan tabir. Dengan izin Allah Ta'ala, berhembuslah angin kencang dalam istana sehingga tabir itu tersingkap dan Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu pun masuk ke dalam istana dengan aman.
Demikian pula pada waktu Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu an akan pulang, berhembuslah angin dari arah dalam menyingkapkan tabir, sehingga Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu dapat melalui dengan santai. Melihat kejadian itu, salah seorang dari mereka berkata, sungguh orang ini memiliki kedudukan tinggi di sisi Allah Ta'ala, dan ia selalu mendapatkan pertolongan dari Allah Ta'ala. Lihatlah bagaimanakah datangnya angin sekencang itu yang dapat menyingkapkan tabir ketika beliau datang dan pulang. Karena itu bertaubatlah kalian kepada Allah Ta'ala atas perbuatanmu. Al-Hasan bin Musa Al-Kadhim radhiyallahu anhuma bercerita, ketika kami sedang berada di majlis Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu, ada seorang yang bernama Al-Imam Ja'far bin Umar bin Ali Al-Alawi melalui, sedangkan pakaiannya compang-camping dan mukanya kusut. Melihat keadaannya yang sangat menyedihkan itu, sebagian kami ada yang melihatnya dengan pandangan jijik. Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu berkata, dalam waktu dekat orang itu akan kamu lihat dalam keadaan kaya, banyak pelayan yang menggiringkannya, dan keadaannya pun akan sedap untuk dipandang. Belum sebulan dari ucapan beliau radhiyallahu anhu, orang tersebut diangkat sebagai gubernur dan kedudukannya pun berubah. Ia jadi seorang yang kaya raya. Jika berjalan diiringkan oleh seluruh pelayan dan pembesar-pembesar lainnya. Ketika ia berjalan, kami bangun untuk menghormatinya dan mempersilahkannya singgah. Syekh Musa bin Marwan berkata, aku pernah melihat Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu an berada di Masjid Madinah, sedangkan Khalifah Harun Ar-Rasyid berkhutbah. Beliau berkata, ketahuilah bahwa aku dan ia Harun Ar-Rasyid kelak akan dikuburkan berdampingan. Syekh Hamzah bin Ja'far Al-Arjani radhiyallahu an berkata, suatu hari kulihat Khalifah Harun Ar-Rasyid keluar dari salah satu pintu Masjidil Haram, sedangkan Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu keluar dari pintu yang lain. Beliau berkata sambil menunjukkan ucapannya itu kepada Khalifah Harun Ar-Rasyid, wahai orang-orang yang berjauhan tempatnya dengan aku, kelak akan berdampingan dalam kubur. Kelak kota Tausia atau Iran akan mendekatkan aku dengannya. Apa yang diucapkan oleh beliau ternyata benar-benar terjadi. Ketika Khalifah Harun sedang dalam suatu perjalanan untuk berhijrah, beliau meninggal dekat kota Tausia. Jenazahnya dimakamkan dekat kuburan Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu di Tausia. Syekh Husain bin Yasarah berkata, pernah Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu berkata kepadaku, kelak Abdullah bin Harun Ar-Rasyid akan membunuh saudaranya Muhammad bin Harun Ar-Rasyid. Tanyaku pada beliau, apakah hal itu terjadi? Jawab beliau, ya. Ternyata apa yang beliau radhiyallahu anhu katakan benar-benar berlaku dan terjadi. Al-Imam Ali Ridha radhiyallahu anhu wafat di kota Tausiyah atau Khurasan di akhir bulan Safar tahun 203 Hijriah. Semoga kisah ini menambah kecintaan kita kepada keluarganya baginda Nabi SAW, kepada para ulama wasyuhada wassalihin, dan insyaallah dengan dasar cinta ini, dasar inilah yang akan menghimpun kita, mengumpulkan kita kelak fi yaumil qiyamah untuk bersama para salafun salihin yang memiliki mata rantai bersambung kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bil qabul bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا نعما حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله سيدنا محمد ولأصحابه سيدنا محمد ولأزواجه سيدنا محمد ولذرياته سيدنا محمد ولأهل بيته سيدنا محمد. اللهم ارحمنا ووالدينا يا الله. اللهم ارحمنا ووالدينا يا الله. اللهم ارحمنا ووالدينا يا الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولأصحابنا ولمن أحب إلينا ولمن أحسن إلينا للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين
والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوة وقاضي الحاجات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل لنا ولا معنا شقيا ولا مرحوما ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل البيت أجمعين والحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.